Okay, untuk print kita akan set dulu. First kali kita akan letak kepada auto home bagi nozzle dan bed ni duduk pada keadaan home asal. Kemudian kita akan panaskan nozzle dulu, preheat dulu, bagi dia sampai di tahap yang kita set. Dia akan panaskan dua benda, satu dia akan panaskan nozzle ni dan satu lagi dia akan panaskan bed. Kemudian bila suhu dah sampai di tahap setting, pada print from PM. So ni adalah file-file yang ada dalam memory card tu. So saya nak print machine, file ni tajuk www.info. So kat sini dia akan start bed heating cooler. Okay, buat bed heating yang kita set untuk printing adalah 60, sekarang baru 47. Okay, selesai habis nanti bed heating, dia akan terus print. Okay, dia akan heating pula extruder, itu nozzle dia hingga 200. So dia akan start print. Kebiasaannya the first tu dia takkan keluar. Okay, so yang ni dia akan print tu dia punya luar ni just a border. So kalau kita tengok dia punya printing lama tu dah